GAPS hari ini mengumpulkan NGO-NGO sebagai tanda bantahan kita kepada Menteri Besar Selangor dan Anwar Ibrahim. Februari 2009, rakyat Selangor Darul Ihsan disajikan dengan skandal gambar bogel Elizabeth Wong, seorang esko kerajaan negeri Selangor. Satu malaya heboh ketika itu bagaimana seorang esko kanan Selangor terlibat dengan skandal gambar bogel yang memalukan negeri Selangor. Minggu ini kita rakyat Selangor dikejutkan lagi dengan skandal seks. Kali ini video seks pula. Datuk T menyatakan pelakon utama video seks ini adalah seorang pemimpin kanan PKR yang juga penasihat ekonomi kerajaan negeri Selangor. Malang untuk rakyat Selangor kerana PKR, parti utama pemerintah Selangor, adalah sebuah parti yang berbau seks. Kalau di barat, tentu parti yang sebegini akan tersungkur di takhta. Video seks ini tampil dengan banyak kemuskilan yang menjadi tanda tanya kepada rakyat Selangor. Mungkinkah benar lelaki dalam video ini adalah lelaki Y yang sekarang ini sangat popular di mahkamah kerana kes liwat? Kepada Datuk T dan pasukan polis yang menyiasat kes ini, rakyat Selangor sangat berharap bukalah video ini untuk tatapan umum rakyat Selangor. Kami rakyat Selangor mempunyai hak untuk menuntut video ini kerana ia melibatkan maruah pemimpin ekonomi negeri kami. Selangor adalah sebuah negeri demokrasi yang mengamalkan hak-hak kebebasan seperti mana yang termatuk di dalam Perlembagaan Persekutuan. Kami rakyat Selangor mahukan kebenaran. Kalau pada pandangan kami lelaki itu adalah lelaki Y, maka ia merupakan satu kemaluan yang amat besar kepada seluruh rakyat negeri Selangor. Sebelum ini, Khalid Ibrahim, MB Selangor, telah menderhaka kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor. MB juga terlibat dalam skandal kewangan dan salah laku kuasa Yayasan Selangor, PKNS, dalam kokesyen dan 100 bilik hotel di Armada. Kini MB berganding bahu pula bersubahat dengan pelaku aksi video seks. Oleh yang demikian, gagasan anti penyelewengan Selangor GAPS mendesak Khalid Ibrahim meletakkan jawatan sebagai Menteri Besar Selangor dan Anwar Ibrahim meletakkan jawatan sebagai penasihat ekonomi kerajaan negeri Selangor. Mereka perlu bertaubat. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini kita mengumpulkan tidak kurang daripada 15 wakil-wakil NGO yang concern tentang isu ini. Kita melihat isu ini sudah keterlaluan dan sekarang perkara yang berkaitan dengan seks sudah menjadi sebahagian daripada cara hidup pemimpin PKR di Selangor. Kita mendesak kedua-dua pemimpin ini meletakkan jawatan. Setuju tuan-tuan? Setuju! Tuan-tuan? Setuju! Setuju tuan-tuan? Setuju! Anwar letak jawatan! Okey! Kita bakar ya, kita bakar. Hancur! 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 Hancur biar! Hancur biar! Tangkap! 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 Tangkap Anwar! Tangkap Anwar! Anwar letak jawatan! Anwar letak jawatan! Anwar letak jawatan! Anwar letak jawatan! Letak jawatan segera! Letak jawatan segera! Selamatkan Malaysia! Selamatkan Malaysia! Selamatkan Selangor! Selamatkan Selangor! Hidup! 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 Hidup rakyat! Hidup rakyat! Tangkap! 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 Tangkap Anwar! Tangkap Anwar! Tuan-tuan, terima kasih. Anwar anjing!